Menggunakan nama individu kenamaan termasuk kerabat dan agamawan terkenal untuk menarik pengguna satu aplikasi dalam talian yang menawarkan e-ganjaran memperdaya orang ramai sehingga menyebabkan kerugian jutaan ringgit. Setiausaha Agung Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia Hishamuddin Hashim berkata, setakat ini pihaknya dimaklumkan seramai 80 mangsa membuat laporan polis dengan keseluruhan kerugian dianggarkan kira-kira 4.6 juta ringgit. Hishamuddin berkata aplikasi itu menjanjikan mata ganjaran bagi setiap pembelian atau perkhidmatan di dalamnya. Namun setelah membelanjakan wang di dalam aplikasi tersebut, mangsa gagal menebus ganjaran apabila aplikasi itu gagal berfungsi. Sementara itu, Presiden Pertubuhan Keprihatinan Jenayah Komuniti Malaysia, Musa Hassan yang juga bekas Ketua Polis Negara menggesa agar pihak berkuasa menyiasat kes ini secara terperinci.